السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد دنتوان دنفان رحمني ورحمة الله ستلاند مات hadirin hadirat rahimani wa rahimakumullah alhamdulillah segala puji bagi Allah subhanahu wa taala kita mengucapkan rasa syukur kita kepada Allah perjalanan uh, pengisian sinopsis 30 juz al-Quran ini seperti yang kita rancangkan kita sudah pun sampai kepada juzuk yang ke-8. Alhamdulillah. Manakala pada malam ini Allah memberikan keizinan kepada kita untuk kita memasuki juzuk yang baru iaitu juzuk yang ke-9 pada malam ini. Moga-moga perjalanan kita memahami juzuk yang ke-9 ini diiringi rahmat oleh Allah, Allah memberikan kefahaman kepada kita, Allah mempermudahkan melapangkan dada kita, mempermudahkan urusan kita dan Allah menguniakan keberkatan, kebaikan yang banyak daripada apa yang kita akan pelajari pada malam ini. Tuan-tuan dan puan, nota rujukan uh, siri yang pertama dan juga pada malam ini tuan-tuan boleh uh, ambil pada link draft Google uh, seperti yang tuan-tuan ambil sebelum daripada ini jadi sesiapa yang uh, berada di ruangan siapa yang ikut secara langsung di aplikasi Zoom tuan-tuan boleh dapat link yang menyimpan uh, nota-nota sinopsis 30 juzuk di dalam ruangan chat. Manakala tuan-tuan yang mengikuti secara langsung di FB page Malaysian, Academ uh, Malaysian Tadabur Academy dapat boleh lihat di ruangan komen. Tuan-tuan dan perempuan rahimani wa rahimahumullah dalam masa yang sama saya sangat menggalakkan kalau tuan-tuan dan perempuan boleh merujuk kepada al-Quran terjemahan. Ya, sambil kita mendengar, sambil kita boleh uh, apa melihat terjemahan-terjemahan uh, ayat yang ada kaitan dengan apa yang kita akan pelajari pada malam ini. Baik, izinkan saya untuk memaparkan uh, nota pengisian kita pada malam ini. Jadi kita terus kepada Sekejap ya, izinkan saya, saya ambil satu lagi nota sekejap Izinkan Okey Kita tengok nota juzuk yang ke-9 Baik Tentang-tentang perempuan, rahimani, rahimukumullah kita mulakan dengan kita mengingati kembali surah-surah yang membentuk juzuk yang ke-9. Surah yang membentuk juzuk yang ke-9. Okay. Yang, yang, yang pertama adalah surah Al-A'raf. Yeah, surah Al-A'raf. Yang mana surah Al-Araf ini uh, merupakan uh, surah yang ketujuh yang diletakkan di dalam Al-Quranul Karim. Juzuk yang kesembilan uh, adalah ayat yang bermula nombor 88 sehinggalah ayat nombor 206. Oke okay, 206 merupakan ayat terakhir bagi surah Al Araf. Ayat yang sebelumnya iaitu bermula ayat 1 sampailah 87 itu telah pun kita bincangkan pada siri kuliah yang minggu lalu pada juzuk yang ke-8. Namun begitu perbincangan surah Al Araf ini masih lagi kita akan Uh, mengguna pakai apa yang kita bincangkan pada juzuk yang ke-8 pada 87 ayat dalam surah uh, suratul al suratul a'raf. Baik. Ayat 88 dengan 206, tuan-tuan boleh uh, buka pada muka surat uh, 162 sehinggalah Muka surat 176. Manakala surah yang kedua yang membentuk juzuk yang ke-9 adalah surah Al-Anfal yang melibatkan hanya 40 ayat sahaja bagi surah Al-Anfal. Okay. Kita sedia maklum bahawa uh, surah Al-Anfal Kesemua sekali ayatnya Ada lebih kurang dalam 75 ayat ya, 75 ayat So separuh Daripada surah Al-Anfal Ia berada pada juzuk yang ke-9 okay. Jadi jika kita bandingkan Jumlah ayat Antara al-a'raf dengan al anfal maka sudah pastilah surah al-a'raf melebihi ayat-ayat bagi surah al anfal Justru itu untuk kita uh, mencari uh, kesimpulan daripada juzuk yang kesembilan ini kita akan menggunakan uh, rangka besarnya pada surah al-a'raf rangka besar maksudnya framework surah al-a'raf itu kita kena kembali merujuk kepada tujuan surah al-a'raf yang kita uh, telah bincangkan pada juzuk yang ke-8 ini bermakna apabila kita masuk juzuk yang ke-9 kita akan menggunakan kembali Uh, tujuan suratul al a'raf dalam masa yang sama kita akan uh, kombinasikan dengan tujuan surah al anfal. Okay. Bagaimana kita nak kombinasikan antara tujuan surah al a'raf dengan surah al anfal? Insyaallah nanti di penghujung daripada pengisian ini kita cuba. Uh, gabungkan di antara kedua-dua surah Al-A'raf dan juga surah Al-Anfal. Baik, tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah, kita terus melihat dari sudut pembukaan juzuk yang ke-9 dalam surah Al-A'raf kita menemukan pembukaan juzuk yang ke-9 Allah menceritakan kepada kita tentang bagaimana al-mala, iaitu ketua-ketua uh, uh, penduduk Madian. Uh, penduduk Madian ini merujuk kepada umat Nabi Allah Syuaib Alaihi wassalam Jadi kalau sebelum ini pada juzuk yang ke-8 kita ada menyebutkan bahawasanya juzuk yang ke-8 separuh daripada uh, surah Al-A'raf itu menceritakan tentang pengutusan para Nabi alaihi mussalatu wassalam kan ada tujuh rasul yang disebutkan di dalam surah al-a'raf okey namun begitu ketika mana kita bincangkan tentang Kaum Nabi Allah Syu'ib iaitu penduduk Madian ini ia melibatkan juga ayat-ayatnya dalam juzuk yang ke-9. Okay. Apabila kita ambil ayat nombor 88 yang dikaitkan dengan kisah Nabi Allah Syu'ib maka kita akan dapati permulaan juzuk yang ke-29 ini adalah ucapan, uh, ugutan ancaman yang dibuat oleh ketua-ketua penduduk Madian yang sombong. Patut kalau tuan-tuan baca ayat nombor 88 buku surat 162 di dalam al-Quran, ayat yang paling atas sekali, tuan akan menemukan penduduk Madian yang ketua-ketua penduduk Madian ni mereka uh, telah mengancam Nabi Allah Syu'ib untuk halau Nabi Allah Syu'ib ini daripada daripada Madian dan mereka menggugut mereka membuat ugutan untuk memurtadkan siapa-siapa yang ada ikut Nabi Allah Syu'ib alaihi wassalam. Jadi untuk mengetahui Uh, ucapan tersebut ancaman tersebut maka tuan-tuan dan puan-puan kena rujuk keseluruhan ayat nombor 88 tapi yang kita nak tekankan pada perkataan Allah kata qala al-mala'u alladzi nastakbaru ada perkataan yang sombong para ketua yang sombong min qaumi daripada kaum Nabi Allah Syuaib Okay. Masuk juzuk 9 Allah buka tentang orang yang sombong Kemudian Kita berakhir nanti Pada surah Al-Anfal Iaitu ayat yang ke-40 Allah memberitahu kepada kita tentang Allah ini adalah sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik penolong bagi orang-orang yang beriman. Okey, ayat yang ke-40 surah Al-Anfal yang menjadi ayat terakhir yang berada pada juzuk yang ke-9, tuan-tuan dan puan-puan boleh merujuk pada muka surat 181 tuan, tuan boleh jumpa dekat muka surat 181 pada dua ayat yang bawah sekali dua ayat yang terakhir yang Allah memberitahu bahawa Allah itu adalah maulakum. Allah itu adalah pelindung bagi orang yang beriman. Lepas tu Allah kata ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah kata dialah sebaik-baik pemberi perlindungan dan sebaik-baik penolong. Ha, jadi kalau kita kalau kita ambil pembuka juzuk 9 cerita ketua Nabi Allah Syuib yang sombong yang mengugut Nabi Allah Syuib dan orang-orang yang beriman dengan Nabi Allah Syuib tetapi dekat ayat penutup juzuk ke-9 seperti ada hubung kait iaitu siapa-siapa yang sombong mereka akan berhadapan dengan ancaman Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada masa yang sama Allah Taala nak mengingatkan kepada kita semua kalau ada manusia-manusia yang ugut kita seperti mana yang diugut oleh ketua penduduk Madian sekalipun diancam bunuh ayat yang ke-40 suratul anfal kita kena pegang baik-baik bahawa Allah ini adalah maulakum Ni'mal maula wa ni'mal nasir okay. Maklumat ini Kalau kita melihat sudut pembukaan juzuk Dan penutupan juzuk okay. Untuk lebih lanjut lagi Lebih menambahkan pemahaman Kita teruskan dengan segmen bagi kedua-dua surah ini okay. Kita masuk terlebih dahulu uh, Segmen bagi surah Al-A'raf Juz'u yang ke-9 surah Al-A'raf Okey, tuan-tuan dan perempuan Kena selalu uh, ingat uh, juzuk ni Sebab uh, kita sebutkan dah kan Setiap komposisi juzuk akan terdiri daripada surah yang berulang-ulang. Juzuk 8 pun ada Al-A'raf. Juzuk 9 pun ada Al-A'raf. Okey, sebab itu kalau kita kata segmen surah, segmen juzuk, kena tahu juzuk ke berapa. Okey, juzuk yang ke-9 surah Al-A'raf ini, kalau kita... Sebelum kita masuk kepada potongan-potongan ayat, kumpulan-kumpulan ayat, mari kita lihat terlebih dahulu beberapa ciri-ciri khusus yang istimewa yang membezakan ayat-ayat dalam surah Al-A'raf dengan surah-surah yang lain okey antara perbezaan dia okey dalam surah Al-A'raf merupakan surah yang paling banyak Allah ada membuat ancaman kepada manusia dengan menggunakan kalimah ba suna azab kami ha, ba suna bermaksud azab kami okey perkataan ba suna azab kami diulang paling banyak oleh Allah di dalam suratul al-a'raf okey apa kaitan dengan kisah tujuh rasul yang kita pelajari sebelum ini? Ada kaitan dia. Apa kaitan kisah uh, penyebutan bat uh, bab sunnah azab kami ni dalam suratul al-a'raf? Okey, inilah di antara cara kita nak memahami sesuatu surah ni antaranya kita boleh melihat ciri-ciri ayat di dalam sesuatu surah. Hebatnya Allah ni, maha bijaksananya Allah, kan Allah telah susun. Setiap surah ni, dia ada ciri-ciri khas. Dia ada ciri-ciri yang unik. Berbeza dengan surah-surah yang lain. Cuma kita sempat cari tak cari, mampu tak mampu itulah yang kita usahakan dalam perbincangan sinopsis ini. Okey. Untuk kita melihat dengan lebih jelas di mana ada penyebutan bab sunah azab kami. Okey, dalam nota alhamdulillah dengan rahmat Allah kita dapat menyenaraikan yang pertama pada ayat yang keempat. Okay. Kalau tuan-tuan ada Al-Quran, tuan-tuan buka pada ayat yang keempat. Okay. Tetapi ayat empat ni, dia dah berada pada juzuk yang ke-8. Tapi tak apa, tuan-tuan boleh baca juga. Boleh cari dekat ayat yang keempat dan ayat yang kelima. Ayat dia sebelah-sebelah je. Atas, bawah. Uh, kalau ayat yang keempat dengan nombor kelima, kalau tuan-tuan buka muka surat seratus lima puluh satu tetap boleh jumpa ayat 45 ni dia pada baris yang keempat dan baris yang kelima. Kita takkan jumpa uh, bad suna bad suna azab kami azab kami. Okey. Tetapi ayat 97 ha, dengan 98 ni kan sebelah-sebelah ayat dia. Tadi ayat 4 dengan ayat 5. Ayat 97 dengan ayat 98. Ha. Ayat 97 dan 98 ah ha, ini dia berada pada juzuk yang ke juzuk yang kesembilan. Okay. kalau tuan-tuan nak merujuk ayat 107 dan 108 boleh buka pada muka surat 168 dan buka muka surat 168 eh 163 maafkan saya 163 pada baris yang ketiga dan pada baris yang keenam tak akan menemui perkataan basuna dan juga bab sunnah. Azab kami dan azab kami. Okay. Kemudian, apa lagi ciri lain ayat-ayat yang unik dalam surah Al-A'raf berbeza dengan surah-surah yang lain? Okay, kita lihat. Perkara yang kedua adalah dalam surah uh, ya, dalam surah Al-A'raf surah yang paling banyak Allah mengulangi uh, penyebutan tentang manusia yang bersikap sombong kepada Allah. Tadi azab kami ini cerita tentang sombong pula. Okey, surah yang paling banyak Ha, mengulangi sikap manusia yang sombong ia berada dalam surah al-a'raf ada berapa kali ada sembilan kali okey cuma uh, perkataan sombong itu Allah gunakan ada huruf yang lebih, ada huruf yang pendek. Kita akan jumpa lafaz dia. Kadang-kadang Allah guna dengan dengan kalimah istakbaru. Allah guna tatakabbara. Allah juga guna yatakabbaruna. Allah juga guna yastakbiruna. Okey. Untuk memudahkan kita keempat-empat ni semua menyebut tentang orang yang sombong sembilan tempat di dalam surah Al-A'raf. Okey. Ayat tersebut tuan-tuan boleh temui pada ayat nombor 13, 36, 40, 75, 76okay. Lima tempat yang pertama ni 13, 36, 40, 75, 76 6 Ia berada pada juzuk yang ke-8 okay. Selebihnya iaitu empat tempat yang selebihnya Penyebutan tentang sikap orang yang sombong ni kita boleh jumpa pada ayat nombor 88. Kan tadi kita sebut ketua penduduk Madian, ketua-ketua penduduk Madian ni, Allah menyebut tentang mereka yang sombong. Ayat nombor 88. Okay. Kalau kita nak cari lagi, kita boleh buka pada ayat nombor 133. Kalau kita baca dekat ayat nombor 133, ia berada pada muka surat 103 enam puluh enam. Okey. Ayat satu tiga tiga ni dia ber, dia berada pada kisah Nabi Allah Musa alaihimussalatu wassalam. Uh, kalau ayat nombor satu tiga tiga ni tuan-tuan perempuan adalah berkaitan dengan Firaun dengan kaumnya yang telah sombong kepada Nabi Allah Musa. Walaupun mereka telah melihat di depan mata yang membuktikan bahawa Nabi Musa ini memang utusan Allah. Nabi Musa memang cakap betul tetapi disebabkan sombong maka mereka sanggup menolak apa yang dikatakan oleh nabi allah musa alaihi wasallatu wassalam kita jumpa perkataan fastak baru muka surat 166 okey kemudian ayat 146 tentu akan jumpa perkataan ayat 146 Muka surat 168 Kita akan jumpa perkataan Iyataka baruna Iyataka baruna Ini ada kaitan juga Dengan kisah Bani Israel Dan ayat 206 Tuan-tuan akan menemukan sekali lagi Allah menyebutkan tentang Sikap manusia yang sombong Iaitu pada ayat yang terakhir dalam surah Al-A'raf ayat 206. Ha, tapi 206 ni bukan Allah nak menyebut uh, makhluk yang sombong. Tetapi Allah nak menyebutkan sikap malaikat yang tak sombong. Ha, ayat 206 ni memang ada penyebutan tentang sifat sombong tapi ayat penutup peng, bagi surah al-a'raf bukan nak menyebut manusia yang sombong tetapi nak menyebut tentang malaikat malaikat yang ada di sisi Allah ini mereka tidak sombong kepada Allah la yastakbirun mereka tak sombong kepada Allah sehingga mereka membuktikan mereka beribadat kepada Allah Azza wa Jalla. Mereka bertasbih kepada Allah dan mereka juga selalu sujud kepada Allah Azza wa Jalla. Isunya adalah apa hikmah diulang banyak tentang sombong ini di dalam suratul Al-A'raf. Okay. Kemudian kita ambil satu lagi ciri lain yang sangat unik yang ada pada surah Al-A'raf iaitu suratul Al-A'raf. Surah yang paling banyak Allah mengulangi perkataan biayatina terhadap ayat-ayat kami. Kita bayangkan penyebutan biayatina terhadap ayat-ayat kami surah al-a'raf lah ada 14 tempat Allah menyebut bi ayatina okey bi ayatina ni tuan-tuan boleh jumpa dalam ayat-ayat yang ada saya lampirkan ada saya letakkan di dalam nota okey cukup tak Empat uh, 14 cuba kira ke saya tak buat semua? okey cuba tengok okey Bermula ayat sembilan Sampailah ayat nombor tujuh puluh dua Sembilan sampai tujuh puluh dua ni Dia dah termasuk dalam juzuk yang ke lapan okay, Kalau bagi juzuk yang ke ah Bermula ayat nombor seratus tiga Cuba tu lihat Dekat ayat nombor seratus tiga Sebab tu saya katakan Setiap kali tuan, -tuan ikut kelas sinopsis ringkas ni Ulang kaji ni Tuan-tuan kena ada Quran terjemahan Ada ada pensel ke, ada highlighter ke uh, untuk tuan-tuan tanda. Sebab saya akan cakap pelan-pelan, tak terlalu laju supaya tuan-tuan boleh cepat-cepat mencari maklumat tersebut. Jadi kalau kita buka ayat nombor 103. Ayat 103 muka surat 163. Uh, iaitu ayat yang ketiga terakhir. Kita akan menemukan Allah kait dengan kisah Nabi Allah Musa yang membawa biayatina tanda-tanda uh, ataupun ayat-ayat kami kepada Firaun. Begitu juga ayat 136. Kalau ayat 136 pun dikaitkan dengan kisah Nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam yang tonton boleh jumpa dekat muka surat 166. Kalau tu tuan buka ayat 146, tu tuan akan jumpa juga pada muka surat 168. Muka surat 168 ada kaitan dengan manusia yang kezabu mendustakan ayat-ayat kami. Okey, sampailah ayat nombor 182. Tuan-tuan, tuan-tuan dan puan kena tengok betul-betul di dalam Quran. Sebab saya bimbang, saya tersalah. takut saya tersalah. Sebab tu tuan-tuan perlu bantu saya untuk semak apa yang saya telah kongsikan. Jadi kalau tuan-tuan tengok, dekat ayat uh, 182. Ha, ada tak perkataan uh, kalimah bi-ayatina ini? Ha, jadi kita akan jumpa betul ayat 182 itu ada. Ha, ayat 182 dekat surah Al-A'raf ya, adalah ayat yang Allah kaitkan dengan orang yang kena istidraj. Ha, orang yang Allah istidrajkan ini, mereka telah kadzabu bi-ayatina. Mereka telah mendustakan ayat-ayat kami. So, cukup tak 14? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Alhamdulillah. Okey, tetap perempuan. Uh, setelah kita memahami keunikan ayat-ayat yang ada dalam surah Al-A'raf, cuba kita gabungkan. Tadi, ayat yang paling banyak menyebut tentang azab kami. Lepas tu pula, uh, cerita tentang sombong. Lepas tu pula cerita tentang ayat-ayat kami. Ha, menunjukkan bahawasanya ayat-ayat Allah seperti mujizat-mujizat yang Allah bekalkan kepada para Nabi, ayat-ayat Al-Quran, Allah tunjukkan musibah-musibah yang berlaku di depan mata mereka, macam macam kisah Fir'aun itu, ada kaitan dengan sombong. Maksudnya mereka tak nak juga menerima kebenaran. Sebab sombong ni definisi dia adalah merendahkan orang lain dan menolak kebenaran. Ha. Jadi apa kaitan dengan azab? Ini menunjukkan bahawa walaupun banyak Allah datangkan di ayatina 14 kali, kemudian mereka sombong, maka mereka akan berhadapan dengan bak suna dengan ayat-ayat kami. Kalau tuan-tuan masih ingat, surah Al-A'raf cerita tentang apa? Apa tujuan surah Al-A'raf? Okey, surah Al-A'raf adalah surah yang suasana surah tu dia adalah suasana yang menakut-nakutkan kita ditakutkan dengan apa? ditakutkan dengan azab yang boleh berlaku di dunia, yang boleh berlaku juga di hari akhirat melalui sejarah pengutusan para rasul kepada manusia. Yang menariknya kisah rasul yang paling panjang sekali dalam juzuk yang ke-8 dan juga ke-9 bagi surah Al-A'raf ini adalah kisah Nabi Musa. Agak-agak kenapa? Kenapa kisah Nabi Musa yang kita belajar? Masih ingat tak kita belajar uh, juzuk yang ke-8 sebelum ini? Yang kisah Nabi Musa ada berapa ayat? Kita masih ingat? Okay, saya saya ulang sikit, uh, sekejap je apa yang kita belajar pada juzuk yang ke-8 tentang uh, kisah kejap ya. Ah, tengok. Okey, maklumat ni ada pada nota sinopsis juzuk 8. Ah, Nabi Musa ada 69 ayat. Sekejap tuan puan. Ada 69 ayat. Ya ya. 69 ayat. Kenapa tuan-tuan puan? Apa hikmah dia? kenapa penyebutan kisah nabi Musa ni panjang paling panjang dalam suratul Al al-a'raf kerana kerana nabi Musa ni adalah rasul yang memang banyak Allah bekalkan kepada dia percaya ya rasul yang paling banyak Allah bekalkan kepada nabi Musa dengan ayat-ayat Allah Mujizat Nabi Musa, dua yang utama. Tongkat dia, lepas tu tangan yang keluarkan cahaya, lepas tu Allah bekalkan Nabi Musa ni banyak mujizat dia. Banyak tanda-tanda yang menunjukkan bahawa boleh belah laut, Allah hantar belalang, hantar kutu dan sebagainya kan. Memang sepatutnya manusia yang ada zaman Nabi Musa ni maknanya tak ada ruang untuk menolak menolak apa yang Nabi Musa nak kata Sebab itu Allah Allah bawa cerita dia paling panjang. Sebab dalam sejarah manusia yang Allah bekalkan banyak dengan ayat-ayat Allah adalah Nabi Musa alaihi wasallam. Itu antara sebab dia. Okey. Kita teruskan tuan-tuan dan dengan uh, kita melihat juzuk segment uh, segmen bagi uh, segmen yang lebih lanjut ya yang, yang lebih agak terperinci bagi surah al-a'raf okey tadi ciri-ciri yang unik okey kalau tuan tadi lihat dalam nota ada saya letakkan okey mungkin tuan tak kata saya nak lebih terperinci lah segmen uh, bagi juzuk yang ke-9 Al-A'raf ada dalam nota tapi tidaklah terperinci pun saya buat ringkasan saja Batu tu kalau tuan lihat bermula ayat nombor 85 sampailah 171 yang ada kaitan dengan uh, kisah para rasul yang tujuh tu kan. Okey tetapi menariknya cuba tuan tengok ya uh, pada ayat 94 dengan 102 dia, dia dia adalah gap yang memisahkan kisah Nabi Shu'ib dengan kisah Nabi Musa. Ha, sebab lepas Nabi Shu'ib, cerita dia tamat pada ayat 93. Ha, tetapi Allah tak menyambung pada kisah Nabi Musa terus. Tapi Allah Allah menggunakan selepas kisah Nabi Shu'ib tu bermula ayat 94 sampai 102 kalau tengok dekat nota tu yang bahagian tengah ni 94 sampai 102 ni Allah menyebutkan kisah umat-umat ha, maknanya bukan hanya umat uh, apa uh, bukan hanya umat tujuh rasul saja tak sebenarnya Allah sebut secara umum ada umat-umat lain yang telah pun Allah binasakan atau terkena tengok ayat nombor ayat nombor 94 sampailah ayat nombor 102. Uh, ayat 94 sampai 102 ni Allah tak sebut nama rasul itu secara spesifik. Tetapi diletakkan ia selepas kisah Nabi Syuaib sebelum masuk kisah Nabi Allah Musa alaihi wassalam. Justru itu, kalau nak tahu lebih lanjut, memang kena rujuklah ayat-ayat yang kita yang kita maksudkan. Sebab kalau nak senaraikan 94 apa, 95 apa, dia akan makan masa yang panjang. Okay. Kemudian tuan-tuan perempuan, rahimani wa rahimakumullah, okay, kita lihat uh, satu kisah. Uh, mungkin tuan pernah dengar kisah Bani Israel. Okay, ingat ya, ini kisah Bani Israel yang datang selepas Nabi Musa yang menangkap ikan hari Sabtu. Bermula ayat 163 sampai ayat nombor 166. Kenapa kita kata kisah Bani Israel ayat 163 sampai 166 ini dia selepas zaman Nabi Musa kerana dari sudut susunan ayat. Susunan ayat dia tu sebab kisah Nabi Musa dia habis pada ayat 161. Eh uh, bukan. bukan uh, bukan bukan begitu maafkan saya. Tapi dalam kisah dalam kisah Nabi Allah Musa tu dia habis pada ayat dia kita ya mana ayat tadi. Dia habis pada ayat 171. Tetapi Allah menyelitkan kisah Bani Israel yang menangkap ikan pada hari Sabtu yang Allah larang tu di dalam kumpulan ayat-ayat kisah Nabi Allah Musa. Tetapi para ulama sejarah mengatakan yang tangkap ikan hari Sabtu itu bukanlah Bani Israel yang ada pada zaman Nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam. Wallahu ta'ala alam. Tetapi hikmahnya, kenapa kisah itu diletakkan di dalam kisah Nabi Musa? Dalam kumpulan ayat dalam kisah Nabi Musa? Kerana, okay, kalau kita tengok azab, okay, azab yang Allah telah buktikan kalau dia kata jadi azab, jadi iaitu kisah yang menangkap ikan hari Sabtu, okey kita tak akan menceritakan uh, kisah ini secara lanjut. Tetapi kita nak melihat apakah bentuk azab yang telah Allah timpakan kepada manusia yang dia sombong, dia langgar arahan Allah. Okay, kita lihat pada ayat Uh, 164 eh 165. Sekejap. Okey tengok ayat 165 Allah buat apa kepada mereka. Okey Allah selamatkan orang yang tak buat tu, orang yang teguh dan ayat nombor 166. Tadi kan Allah kata apa? Falamma atau an ma anhu, qulna lahum kunu qiradatan khasin. Allah kata, maka setelah mereka bersikap sombong kepada apa yang mereka telah dilarang Maksudnya, dalam ramai-ramai mereka ni ada beberapa manusia di kalangan mereka ni yang teguh pada orang jangan tangkap ikan tu hari Sabtu kan Allah larang tapi mereka degil juga mereka sombong tak mereka uh, tak mengambil peduli Uh, peringatan tersebut Akhirnya Allah jadikan mereka apa? Unu Jadilah kamu semua Terodatan Terohsi'in Yang hina Pada jadikan mereka Kera yang hina So Moga-moga Kisah Manusia yang pernah jadi Kera yang hina ini Memberikan Kesedaran Kepada siapa? Kepada Bani Israel Yang ada pada zaman Nabi Allah Musa dan sudah pasti memberikan kesedaran ketakutan kepada orang-orang Arab musyrikin ketika mana surah al-a'raf ini dibacakan kepada mereka. Baik, tazkirah puan, rahimani wa rahimakumullah. Okay, kita lanjutkan lagi segmen bagi surah, siap uh, ya. Kita lanjutkan lagi segmen bagi surah Al-Araf juzuk yang ke-9. Okey. Kita ambil secara ringkas ya ayat 172 sampai 198. Allah menyebutkan dengan lebih terperinci lagi. Kalau yang kisah para rasul tu itu sebenarnya Allah sebut contoh mereka-mereka yang menentang Allah. Menentang Rasulullah Tetapi ayat 172 Dengan 198 ni Allah menyebutkan Macam mana sampai mereka Boleh menentang Allah Menentang Rasul Menolak wahyu ha, Ada diterangkan Pada ayat 172 dan 198 Jadi tuan-tuan kenalah Membuka dalam Quran terjemahan Ayat 172 yang bermula pada buku surat 173. Okey, saya minta jasa baik kepada perempuan nanti tuan-tuan rujuk ayat 172. Kalau kita buka pada ayat 172, dekat situlah ayat yang ayat 172 ni ini ayat 17 ya. Sekejap. Ayat 172 ni adalah ayat yang kita secara fitrah waktu Allah jadikan kita mulia-mulia dulu, roh kita ni sebenarnya telah memperakui, telah berjanji, telah berikrar bahawa Allah itulah Tuhan kita semua orang dia muslim ke dia tak muslim ke dia kafir ke dia apa ke semua ayat 172 Allah Taala kata ketika mana Allah nak menciptakan semua manusia ini roh-roh mereka telah mengatakan Allah ni apa ketika mana Allah minta mereka bersaksi alastu birabbikum Tuhan kata bukankah aku ni rob kamu yang ciptakan kamu yang mentadbir kamu tentang tahu zuriat-zuriat manusia kata apa qalu bala syahidna mereka kata benar sudah pasti kami menyaksikan jadi tak sepatutnya mana-mana manusia mana-mana manusia sama ada di zaman sebelum zaman Nabi Muhammad ataupun zaman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepatutnya tidaklah boleh menolak akan keesaan Allah Subhanahu wa taala sebab semuruh telah berjanji kepada Allah azza wa jalla. Okey. Kemudian apabila kita masuk ayat 199 sampai 206 Allah memberikan kepada kita panduan-panduan macam mana nak selamat. Uh, macam mana nak selamat dunia akhirat? Sebab apa? Sebab surah Al-A'raf kita sebut, surah yang banyak memberikan ancaman, uh, memberikan ancaman, memberikan amaran dengan kebinasaan. Tak perlu tunggu akhirat dekat dunia pun boleh diaza ya. Yeah. Apatah lagi di hari akhirat. Ha, jadi justru itu pada penutupan dekat surah Al-A'raf ini ujung-ujungnya Allah menyebut tentang macam mana nak menyelamatkan diri. Apa cara nak berjaya? Okey. Dalam nota alhamdulillah dengan rahmat Allah semuanya daripada bantuan Allah Azza Wajalla saya ada letakkan uh, saya ada letakkan uh, intisari daripada ayat-ayat yang kita maksudkan. Okay, kalau tengok dekat ayat 199. Ah uh, 199 surat 176 ah uh, kita akan jumpa macam mana nak selamat dunia akhirat. Uh, 199 Allah Taala kata jaga hubungan sama manusia tu macam mana? Jadi seorang yang pemaaf. Okay. Lepas tu ajar orang-orang buat kebaikan. Lepas tu ayat 200 sampai 202. Allah minta kita lindung daripada syaitan. Ha, itu pun termasuk panduan untuk berjaya sebab syaitan ni akan menggagalkan kita. Lepas tu ayat 203 sampai 204. Allah pesan kita hubungan kita dengan al-Quranul Karim. Okay. Uh, lepas tu ayat 25 jangan lupa hubungan kita dengan Allah. Okey. Begitu juga macam ya. Ayat 205. Hmm. 205. Okey betul dua-dua dia sama. Okey, kemudian kita tengok dekat ayat 206. Allah tutup surah al-Araf dengan menyebutkan hebatnya Allah ni para malaikat sentiasa beribadat kepada Allah sentiasa bertasbih kepada Allah dan mereka sentiasa sujud kepada Allah azza wa jalla yang menunjukkan sempurnanya kekayaan Allah. Kekayaan Allah tu maksud dia apa? Maksud dia macam ni. Kalau manusia dekat muka bumi ni mereka tak nak puji Allah Allah ni dia tak tergugat apa-apa pun sebenarnya. Tak jatuh pun martabat Allah. Allah ni dia tak perlu apa pun daripada kita. Kita baik ke, kita tak baik ke sebenarnya tak akan tak akan memberikan kesan apa-apa pun pada kesempurnaan kekuasaan Allah sebab Allah tu dia memang sejak azal lagi dah memang sempurna. Kan? Eh? Kalau manusia tak nak tak nak sujud kepada Allah, Allah tak ada takkan takkan akan uh, takkan rendah takkan jatuh martabat Allah azza wa jalla begitu juga kalau ada orang yang tak sombong pun beribadat je kepada Allah tetap Allah taala itu memang hebat dia sampai bila-bila itulah penutup bagi surah al-a'raf moga-moga kita lalui surah al-a'raf ini kita okay, bawa sekali dengan uh, juzuk yang ke-8 dan juzuk ke-9 ini kita ada sifat untuk uh, menyahut seruan Allahu Azza wa Jalla. Kita mentauhidkan Allahu Azza wa Jalla. Moga-moga okay. Allah selamatkan kita di dunia dan juga di hari akhirat. Baik, kita lanjutkan dengan segmen bagi Surah Al-Anfal. 40 ayat saja tu kan, tak panjang pun. Okey, bagi Juzuk yang ke-9. Okey. Kita tengok surah Al-Anfal. Okey. Sebelum kita masuk kepada segmen ayat, okey, surah Al-Anfal ni apa makna Al-Anfal? Okey, Al-Anfal maksudnya adalah, adalah harta rampasan setelah berjaya berperang. Itu dia panggil harta rampasan perang. Maknanya kena perang dulu baru dapat harta yang dirampas. Daripada pihak musuh. Itulah nama surah Al-Anfal. Namun begitu, surah Al-Anfal ni ada para ulama' lain kata. Para ulama' kata, surah Al-Anfal ni kan boleh juga kalau kita nak namakan dia surah badar. Kenapa? Kerana surah Al-Anfal ni ada kaitan panjang tentang peperangan badar. Okay. Kenapa dengan badar? Sebab ada rapasan perang Al-Anfal itu dapat dalam perang badar lah. Okay. Lepas tu ada para ulama lain pula kata, oh boleh juga kalau kita nak namakan surah Al-Anfal ni surah jihad. Sebab apa tu tuan-tuan perempuan? Sebab jihad yang pertama sekali yang dilalui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Maknanya peperangan yang pertama sekali para sahabat evok dalam berperang adalah perang Badar. Dan dalam perang Badar tu mereka menang dapat harta rampasan perang. Ada berkaitan tak? Ada berkaitan. Okay. Jadi kita masuk surah Al-Anfal ni kita masuk dengan perasaan apa? Kalau al-Araf tadi perasaan takut juga. Kan? Tapi ketika masuk al-Anfal ni kita masuk dalam dalam kita fikir apa harta rapasan yang dia pendapatkan. Mungkin ada emas, mungkin ada perak. Kan? Lepas tu kita tahu oh perang badar orang Islam menang. Kan? Kita masuk rasa sana macam macam orang yang sukses kan. Wah hebat Islam ni. Kan boleh menang perang Badar. Sedangkan perang Badar ni perang yang mereka tak sangka mereka akan berperang. Dan dala aset peperangan tak cukup jumlah tentera 300 dari riwayat hadis kata 300 nak lawan dengan 1000 orang. Dalam para sahabat tak tak uh, tak berlatih berperang, Kan. Lepas tu perang yang tak disangka. Kena berperang. Tiba-tiba menang. Dapat hadir rampasan perang. Ha, itulah surah Al-Anfal. Ha, kita masuk dalam keadaan kita senyum. Kita rasa ada keizahan kepada orang beriman kan. Okay, jadi mari kita tengok segmen. Kepada 40 ayat yang pertama yang membentuk juzuk yang ke-9. Okey. Kita lihat ya. Okay. So, empat, dia begini keseluruhan lah ya keseluruhan surah Al-Anfal kita cover juga juzuk yang ke-10 keseluruhan surah Al-Anfal ni dia ada dua sebenarnya topik besar kalau kita pecahkan uh, berapa ayat? Uh, 75 ayat ni sebenarnya dia akan berkisah kepada dua topik besar je dua topik utama apa dia? Pertama, Allah nak cerita tentang macam mana korang boleh menang dalam perang badar tu. Lepas tu yang kedua, Allah banyak memperincikan hukum hakam jihad. Sebab perang badar, jihad yang pertama. Maka selepas selesai perang badar, turun surah Al-Anfal, maka dia menyentuh dua topik ini. Okey. Tuan-tuan kena fahamkan Al-Anfal ni sebab nanti senang tuan-tuan nak memahami surah selepas Al-Anfal iaitu surah Taubah. Kerana surah Taubah ni dia lawan kepada surah Al-Anfal. Lawannya dari sudut perang. Kalau surah Taubah orang Islam kalah perang. Kita masuk dalam suasana besok dan kita waktu kita masuk juzuk ke-10 kita masuk dengan suasana yang macam sedih. Kan? Nabi kalah. Orang Islam kalah. Ha, tapi itu esok kita akan masuk. Tapi hari ini kita masuk dalam Al-Amfal dengan perasaan yang Masya Allah kita rasa ada keizahan dia. Okay. Tetapi persoalannya macam mana boleh menang? Tentera sedikit tak rancang boleh menang turunlah surah Al-Anfal. Okey. Daripada 40 ayat yang pertama tu kita boleh uh, pecahkan dua kumpulan besar ayat. Okey. Uh, dua kumpulan besar. Ah betul lah dua kumpulan besar. Ayat satu dan ayat empat, kenapa empat ayat je? Ini sebenarnya jadi pembuka juga sebenarnya. Surah Al-Anfal ni, tuan-tuan faham tak? Dia dibuka, masuk Al-Anfal ni adalah Allah sebenarnya tegur tau. Bayangkan, masuk dalam surah Al-Anfal, masuk dalam nada, kalau kita fikir, lah kita kan dah menang, mestilah happy dapat antara pasal perang. Tapi kalau kita baca ayat pertama, Allah pesan dengan perintah takwa. Allah pesan Allah pesan Jadi ayat 1 sampai ayat 4 ni Kita boleh letakkan uh, Teguran Allah kepada para sahabat Sebenarnya Allah tegur pasal apa? Sebenarnya Allah nak tegur para sahabat ni Tentang Harta rapasan perang yang mereka duduk bincang selepas perang tu Sebab itu kalau tuan-tuan tengok ayat yang pertama tuan-tuan akan dapati ada persoalan yang para sahabat tanya kepada Nabi. Yes, elu nak aus bilah ibn Shaytan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, elu anil anfal. Mereka tanya kepada Nabi tentang hati apa seberang. Maksudnya mereka nak tanya ya Rasulullah. Hati apa seberang ni? Tapi ada bahagian tak? berapa bahagian mereka tanya tentang pasal perang ni macam mana ha, kita bayangkan kan okay. sebenarnya para sahabat ni tak salah tau sebenarnya sebab tu dalam surat harta lepasan perang ni tuan ni ingat ya harta lepasan perang dalam cerita al bukan menjadi sasaran negatif tak harta lepasan perang ni sebenarnya itulah positif dia positif apa? Jadi kita akan sebut. Saya simpan dulu dia dia supaya tuan-tuan boleh dengar sampai hujung. Okey. Tapi, tapi, Allah Ta'ala nak para sahabat kalau buat postmortem menang kan janganlah fokus terlebih dahulu dekat atas perang atau dipanggil teguran Uh, tetapi yang sepatutnya kena fokus kalau nak buat postmortem kan perbincangan mesti kita kena, kena kita kena bincang macam mana ya kita boleh menang uh, tapi mereka tanya tentang terlepasan perang bukan Allah bukan Allah kata asal perang tu dunia tapi Allah nak suruh prioritinya adalah cuba kamu muhasabah macam mana kamu boleh menang oleh sebab itu, dekat ayat 184 tu, kita tak akan jumpa Allah sebut awal-awal lagi. Ciri orang beriman ni apa? Sebenar-benar beriman ni apa? Sebenarnya, sifat orang-orang beriman bermula ayat nombor 2 sampai nombor 4 tu, sebenarnya itulah uh, isyarat kepada macam mana korang ni sebenarnya boleh menang. Bukan hanya perang badar lah, tapi sifat orang beriman tu permulaan dia. Okey. Lepas tu, kalau kita buka ayat lima, okay, lepas kita masuk ayat lima saja sampai ayat nombor lima ha, puluh empat, yang ini Allah cerita perang badar dan Allah selitkan macam mana korang semua boleh menang hakikat sebenarnya dalam perang badar. Okey, tapi ayat 50 sampai 54. Ha, tapi ayat 54 kita tak cerita semua sebab dia sampai ayat 40 saja 79. Tapi nanti waktu kita belajar juzuk -juz yang ke-10 keesokan malam, insya-Allah kita akan ambil kembali perbincangan tentang faktor-faktor menang. Okey. Jadi setiap dua kelompok ayat ni saya ada uh, le, uh, perinci ke sikit. Okey, cuba kita tengok. tengok. Okey, ini ayat satu ya yang mereka tanya tentang harta rampasan perang tu. Tapi Allah jawab ringkas je. Allah kata tentang rampasan perang tu bagi Allah dan Rasul je. Allah dan Rasul je yang boleh tentukan. Okey. Lepas tu kan Allah pesan dekat dia orang, "Fattaqullah." Allah pesan, taat kepada Allah, bertakwa kepada Allah. Lepas tu Allah kata, "Wa atti'u Allah wa rasulah Allah kata ta'alah kepada Allah, tak kepada Rasul. Okay. Kemudian, Allah sebut ciri orang beriman ni apa? Okay. Ayat dua, ia ada kaitan dengan amalan hati. Jadi, ciri orang beriman ni, hati rohani dia tu kena kuat. Antaranya apa? Kalau sebut nama Allah, dia ingat Allah. Okay. Ayat nombor dua. Lepas tu, kalau baca ayat nombor tiga, Allah menyebutkan amalan anggota badan pula. Kalau tadi amalan hati kan, iman. Tapi tak cukup dengan iman saja. Dia perlu ada pembuktian. Itu ayat nombor tiga. Dia salat, dia menafkahkan apa yang Allah rezekikan. Ayat tiga. Lepas tu ayat empat, Allah kata mereka itulah orang-orang yang benar-benar beriman dengan sebenar-benarnya. Jadi sebenarnya inilah isyarat awal apa yang Allah nak tekankan pada surah Al-Anfal. Kerana dia ada kait dengan perang. Perang yang tak sangka. Kalau ikut kalau ikut bincang weakness dengan strength, maksudnya bincang kekuatan dengan kelemahan, memang kelemahan banyak pada orang Islam. Tapi kenapa boleh menang? So isyarat awal ada pada sahabat tu. Okey. Kemudian tuan-tuan tadi saya kata apa ayat 55 5 sampai 55 kan? Okey, kita tengok pecahan dia. Tapi kita tak ambil semua. Kita hanya ambil ayat tanpa 40 saja segmen dia. Okey, saya cerita ringkas saja sebab kita tak perlu nak cerita panjang. Cuma saya buat pendek saja. Okey. Dekat ayat 5 sampai ayat ayat nombor 40. Okey, ayat, 4, ayat, ayat 5 sampai 40. Dia sebenarnya ada kaitan dengan macam mana boleh menang dalam perang. Ini sebenarnya bukan perang badar saja. Tapi perang-perang yang lain pun gunakan maklumat yang sama. Okey, Kita bahagikan ayat-ayat 5 sampai 40, kita bahagikan dia kepada beberapa faktor. Okey, Faktor yang pertama apa tau? Faktor yang pertama, kenapa boleh menang? Kenapa orang Islam boleh menang? Kita tahu tak perang badar ni telah mengaitkan, telah memalukan orang orang-orang kafir musyrikin Mekah. Kita bayangkan sebab otak-otai, otak-otai uh, orang kafir musyrikin Mekah ni mati. Mati. Mati tu maksud dia apa? Maksudnya mereka terbunuh dalam perang perang badan. So, oh image orang Islam naik tinggi. Oh naik trending ni tu kan. Naik kan. Uh, jadi macam mana nak dapat sukses macam tu? Faktor pertama kena keluar perang dulu. Ialah kalau tak perang, kalau tak perang, orang tak tahu kekuatan kita. Orang tak tahu oh kehebatan umat Islam ni. Sebab apa kita kata kenapa faktor satu kena usaha dulu? Kena keluar perang dulu. Sebab kalau tuan-tuan baca pada ayat yang kelima mula-mula para sahabat ni ragu-ragu tau. Ish, takkan nak pergi perang. Kita bukan nak perang. Kalau kita baca sejarah awal, sebenarnya para nabi dengan para sahabat, mereka nak sekat kafilah Abu Sufyan yang bawa barang-barang dagangan tu. Asal-asalnya macam tu. Tapi akhirnya Abu Sufyan dapat lari terlepas, dia pula ajak kawan-kawan dia penduduk Mekah berperang pula. Kita kena baca pada ayat 5 sampai ayat nombor 8. Okey, faktor yang kedua adalah faktor luaran. Faktor luaran ini maksudnya faktor yang ada pada tentera orang Islam itu sendiri. Apa faktor luaran tu? Kita kena tengok ayat nombor 9 sampai ayat uh, nombor 19. Ha, dia merujuk kepada uh, dia merujuk kepada sifat yang ada pada tentera orang Islam. Kata kata faktor luaran tu, luaran tu maksudnya bukan dalaman, bukan rohani. Maknanya faktor luaran macam uh, contohnya apa? Macam para sahabat ni mereka ni sabar mereka tak takut mereka tetap mereka tetap lawan walaupun nisbah bilangan tentera tu ramai ha, tu, itu maksudnya faktor luaran dan faktor ketiga adalah faktor mereka mendapat bantuan dari Allah Azza Allah hantar Tiga ribu malaikat, Allah hantar lima ribu malaikat. Lepas tu macam-macam Allah buat. Allah takutkan hati tentera ten, uh, apa Allah uh, Allah hantar malaikat Allah gem, Allah tenangkan hati orang-orang beriman kita kena baca cerita dia lepas tu pula faktor yang keempat faktor dalaman ha, faktor dalaman ni lah faktor dari sudut macam ni iman para para sahabat itulah dipanggil faktor faktor dalaman Ha, itu duduk pada ayat nombor 20 sampai ayat nombor 26. Ha, faktor uh, faktor dalaman tu seperti apa tuan-tuan puan-puan rahimani uh, wa rahimakumullah. Ha, faktor dalaman. Kita kena tengok ayat 20 sampai lah ayat nombor 26 eh. Kita tengok dekat ayat tu apa dia punya faktor dalaman tu. Faktor dalaman tu, mereka taat pada Allah, mereka taat kepada Rasul. Itu di antara faktor kerohanian. Maknanya kalau kita gabung faktor dua dengan faktor empat, maknanya faktor yang ada pada tentera itu sendiri, pada orang Islam itu sendiri. Luaran mereka berani, dalaman pun mereka hebat dengan Allah. Ha, itu dipanggil faktor luar dan faktor dalam Lepas tu faktor bantuan pada Allah okay. Tak habis lagi Kalau kita baca bagi ayat dia Ayat 27 sampai 29 Allah menerangkan Faktor Kepada mereka taat Kepada panglima perang ha, Taat Kepada Allah Dan taat mereka Kepada Rasul Maksud dia taat dekat sini mereka tak khianat lah. Uh, mereka tidak mengkhianati ama amanah. Uh, Okey. Lepas tu faktor yang keenam Allah menceritakan kelemahan kepicangan yang ada pada pihak musuh. Kan? Pihak musuh dia bergantung kepada siapa? Ha, bongkaknya mereka tapi orang beriman tak jadi faktor ke-6 ni kita letakkan ia di bawah topik memahami keadaan pihak musuh maksudnya pihak musuh ni adalah beberapa perkara yang mereka lakukan kepada Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam kena tengok ayat nombor 30 hingga 40 mereka nak melakukan tipu daya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, lepas tu mereka tutur bukan-bukan terhadap al-Quran yang mereka yang telah Nabi sallallahu alaihi wasallam bacakan. Ha, itu ada lagi beberapa perkara yang lain. Maka selesailah kita bagi juzuk yang ke-9 pada malam ini. Namun, kita belum selesai satu lagi iaitu kita melihat sini. Mari kita melihat uh, uh, perkaitan okay, juzuk 8 dengan juzuk 9. Okay. Uh, tujuan surah Al-Anfal ni, uh, ini pun kita perlu ambil maklum ya. Okey, surah Al-Anfal ni tujuan dia Allah nak menerangkan bahawa nak berperang ni ada banyak faktor. Bukan faktor luaran saja. Tetapi faktor dalaman pun penting dalam misi perang. Luaran ni juga membawa maksud apa? Persediaan, sabar, aset-aset uh, peperangan macam tu. Termasuklah juga uh, kerohanian. Itulah surah Al-Anfal. Okay, jadi kalau kita nak gabungkan dengan juzuk 8, dengan juzuk yang ke-9, dia seperti ini. Kalau juzuk 8 yang kita pelajari pada minggu yang sebelumnya, pada minggu lepas kan, kita melalui Juzuk 8 dengan kisah para Rasul, kisah Nabi Musa yang paling panjang sekali. Lepas tu adanya uh, ancaman azab bak sunnah. Bak sunnah tadi kan paling banyak. Cerita tentang orang yang sombong yang paling banyak. Sikap sombong Allah kata. Lepas tu Allah datangkan banyak biaya tina. Maka Juzuk 8, Juzuk yang memberikan ancaman, menakut-nakutkan kita kepada kebinasaan. Bagi siapa-siapa yang menolak agama, dekat dunia Allah boleh binasakan apatah lagi di hari di hari akhirat. Apabila masuk juzuk 9, macam mana nak kaitkan dia? Macam mana nak hubungkan dia? Juzuk yang ke-9. Sebab ada kisah menang badar tadi kan? Jadi juzuk yang ke-9 ni kita katakan juzuk yang Allah menyebutkan contoh kebinasaan orang musyrikin. Ha, macam mana? Macam ni. Ingat tak waktu juzuk 8 Allah bukan cerita orang musyrikin tu telah binasa. Tapi juzuk lapan, juzuk yang menakut-nakutkan orang musyrikin, mereka boleh dapat kebinasaan macam umat-umat Nabi Nur, umat Nabi Musa, umat Nabi Allah Lut tu. Ha, mungkin orang Arab musyrikin kata, iya ke? Mungkin mereka tak ambil kisah. Tetapi, apabila mereka masuk dalam surah Amfal, mereka kalah dalam Perang Badar, Itulah kebinasaan yang Allah tunjukkan semasa di dunia. Tentu boleh faham tak? Maksudnya, orang musyrikin akan tersentak. Mesti dia terkejut punya. Eh, boleh kalah. Ah, ha, tentulah mereka sedih. Kekalahan dalam perang badan. Maka kekalahan itulah sebenarnya contoh Allah boleh binasakan korang orang musyrikin Mekah seperti mana korang kalah dalam perang badar. Kalau sebelum ni, juzuk 8, Allah cuma bagi warning dikaitkan dengan kisah sejarah lampau. Mungkin mereka kata itu sejarah je. Kita mungkin tak berlaku. Tetapi surah Al-Fan terbukti Allah telah tujuh ajar kepada mereka. Itulah kebinasaan. Mati dibunuh orang-orang hebat penduduk Mekah. Dalam masa yang sama, dalam masa yang sama, Allah Ta'ala nak membuktikan kepada kita, Allah nak kata apa? Ha, tengok, kalau korang beriman, kalau macam sebelum ni kan, kita belajar dekat Juzuk 8, kita tahu Allah selamatkan Musa, Allah selamatkan Nabi Nuh, Allah selamatkan Nabi Lut kan? Kita nampak kejayaan, hasil ikut Nabi ikut Nabi Lut selamat, ikut Nabi Nuh selamat ikut Nabi Musa selamat. Betul tak? Tetapi dekat Yusuf 9 ni, Allah nak kata dekat para sahabat, ha, inilah bukti korang semua kalau ikut Allah, ikut Rasul, ha, terbukti korang berjaya tak lawan musuh macam dalam perang badar macam itulah kalau juzuk 8 seolah-olah umat nuh dapat ter, umat nuh dapat kejayaan Ha, tapi dalam juzuk 9, para sahabat dapat kejayaan. Ha, bukan sekadar berjaya lawan musyrik Mekah. Allah tunjukkan dekat dunia lagi korang dah dapat dia punya nikmat yang ada pada perang itu. Apa dia? Dapat harta dan pesan perang. Itu nikmat tu. Ha, jadi moga-moga peperangan badar menjadi titik tolak kepada para sahabat Mereka nampak depan mata Kalau dengar cakap Allah Pergi perang Sabar Tak takut Allah bagilah menang Dan terbukti hasil dia Dapat harta rampasan perang Jadi itulah perkaitan Dengan juzuk yang ke-9 Dan juzuk yang ke-8 Jadi terima kasih Itu sahaja Yang dapat saya kongsikan sinopsis ringkas bagi juzuk yang kesembilan insya-Allah esok kita masuk juzuk 10 kita sambung lagi beberapa ayat dalam suratul amfal dan kita terus ha, pergi kepada surah at taubah insya-Allah baik ada sebarang persoalan pertanyaan tuan-tuan perempuan rahimani wa rahimakumullah ada nak penjelasan lanjut ada apa-apa nak dikongsikan okey kalau tak ada uh, saya ucapkan jazakumullahu khairan kepada tuan-tuan perempuan kalau boleh uh, ajak lagi ya ramai-ramai mengikuti uh, pengisian ini secara langsung kalau tak sempat boleh lihat rakaman Okay. Di uh, YouTube, kita ada Akademi Tandaman Malaysia ada satu channel Kita boleh ikuti, tekan saja uh, juzuk berapa sinopsis Dan kalau tuan-tuan ada kesempatan, tuan-tuan tekanlah butang subscribe ke Butang watching ke, moga-moga uh, uh, kita tuan-tuan dan perempuan sentiasa Mendapat maklumat yang terbaru bagi video-video yang boleh memberikan manfaat kepada kita semua dan saya minta juga ya ha, tapi ni bukan paksa Okey, kalau tuan-tuan masuk dekat FB page Malaysian Tandabut Academy atau tuan jadilah follower ha, tapi itu bukan paksaan lah ha, tidak, kalau ada kemampuan silakan itu sekadar dalakan baik tuan-tuan puan rahimah ni Allah, saya sudahi pengisian pada malam ni dengan memohon ha, kemaafan atas segala kelemahan kekurangan jadi kita Uh, Sabong pengisian pada esok malam dengan juzuk ke-10. Aku lu qali hadza wa safarallahu alazim wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.